Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni satu apa? Satu piala untuk orang Malaysia eh. Piala satu untuk orang Malaysia di peringkat dunia di Barcelona eh. Pelumba kita mengharumkan nama negara kan, di mana Sharifuddin Azman eh menjadi apa, mendedikasikan kejayaan muncul juara perlumbaan satu eh. Saingan CV Moto 3 remaja dunia FIM di Catalunya eh, yang berlangsung pada hari Ahad lepas tu. Ini satu perlumbaan yang hebat antarabangsa dan nama anak Malaysia dinaik naik sebagai juara eh. Kan? Oh, ini memang satu yang dahsyat eh. Satu yang dahsyat di mana anak muda Malaysia menunjukkan kebolehan di peringkat dunia eh. Kan? Pelumba pasukan SIC Racing eh, berusia 19 tahun ni kan, dia memang dia bekerja keras kan, dan saya ingat dengan kemenangan ni memang berbaloi untuk dia lah kan, walaupun dia bermula dengan petak yang ke-10 kan, maksudnya masa saringan tu dia nombor yang ke-10, tapi masa perlawanan sebenar dia jadi juara kan. So dia pun ada buat komen mengatakan bahawa dia punya motor tu, motor sikal yang dia dapat tu memang kali ni yang terbaik kan, dan dia punya tim pun bekerja keras kan. So dia pun berterima kasih kepada penaja, pasukan dan rakan-rakan yang support daripada Malaysia kan. Dan ni adalah perlumbaan pertama yang dia jadi jadi juara kan. Dan sebelum ni pun dia ada perlumbaan, dia ada accident, ada apa semua lah kan. So gelaran dia, gelaran orang panggil dia Damuk eh, Damuk kan, panggil dia Damuk. Kelahiran dia daripada, dia lahir di Selangor kan. So masa yang dicatatkan tu adalah 29 minit 32 saat eh, dan mengalahkan dia punya apa, pelumba-pelumba tuan rumah David Munoff dan juga Jos Antonio kan. Jadi apa, yang masing-masing duduk tempat kedua dan ketiga lah. Hebat anak Malaysia ni, dia berjaya membawa piala eh. Piala tu ke Malaysia. Tahniah. Dan juga saya tengok dia dapat 25 mata daripada kemenangan ni, dan melonjak kedudukan di tangga yang ke-10. Kan? Daripada sebelum ni dia mengok 31 mata. Dan dia pungut lagi 10 mata, so dia akan dan terus menjadi kedudukan dia ke-10 di dunia eh. Kan? Daripada 5 perlawanan yang sebelumnya. So tahniah anak Malaysia berjaya membawa piala ke Malaysia. Piala ni satu di peringkat dunia eh. So kita tengok dia punya ni lah, dia punya ulasan eh. What an incredible performance, outstanding last few laps from Sharifuddin Azman. How on earth did he avoid all the chaos there? I think every single rider had three or four huge moments coming down into turn 10 there, but the one man, cool, calm and collected, Azman picked his line and sived through. Azman, understandably, delighted with his first ever win. He's on to the podium for the second time in recent memory after taking a podium in Valencia in the Red Bull Rookies late last year. But this is the first time in the World Championship. But they're still continuing to provide the stars of the future. The hard work done by team manager Kev Coughlan, former Moto2 Grand Prix star himself. And the rest. Speaking with Jack Gorst down in Parc Fermé. Over to you, Gorst. Sharifuddin Azman, an incredible ride. Your first victory in the Junior World Championship. How do you feel? Yeah, thank you very much. Firstly, I want to say pertama kali, and I want to say thank you to my team. Worked hard for this weekend. And also my crew chief, Rizwan. And my manager, Zufan Mikarudin. And also Datu Razlan to come and support me. And today, I'm very happy. And I want to say thank you for all my supporter, my family and all. Thank you very much. Congratulations. Enjoy it. We'll see you in race 2. Okay, thank you.
in Junior World Championship history. It's victory for Saifuddin Azman. The first man to take victory in FIMCV Repsol from Malaysia since the fish Hafiz Sayarin. I'm sure he'll be watching on delighted to see his compatriot Saifuddin Azman lift the race winner's trophy for the first time in his career. €400 to help the car journey back to Malaysia as well. Yeah, I'm sure that will also be spent on a McDonald's tonight. Oh, lagu negaraku, lagu negaraku berkumandang di Barcelona. Nah, kita tak menang Piala Dunia pun, kita menang ni okey lah. Alhamdulillah. Of this race, but suddenly